Assalamualaikum dan kembali ke channel AQS. So hari ini saya nak buat sikit motor vlog. Tujuan saya buat hari ini saja nak walk around tengok apa progress AQS Advance ni. Okay. So kalau korang perasan kat sini dia ada dua button. Nampak? Macam carbon fiber. Okay, dua button ni function dia. Satu ni speed limiter, satu lagi nak trigger launch control. Macam korang tengok video-video yang sebelum ni lah. So version kali ni dah ditambah baik daripada yang sebelum-sebelum ni. Korang tengok kan yang ada video yang sebelum ni yang video launch control yang macam problem, kadang RPM tak lekat lah, transition ignition tak smooth lah. So version kali ni alhamdulillah almost perfect. And then software untuk setup quick shifter ni pun dah almost done, tapi yang PC version. So daripada situ korang boleh setting macam-macam, tapi dia lagi, orang cakap lagi susah lah nak setting. Dia tak macam yang version sebelum ni. Yang version sebelum ni kan korang boleh setting kill time and then check sensor, tapi yang version kali ni korang kena setting lebih precise. So kalau yang tak pandai nak setting tu, better elakkan ubah apa yang dah disetting nanti bila dah launch nanti lah. So sekarang ni belum launch lagi. Okay, so hari ni saya ada job sikit, nak kena post barang customer dekat post office. Hari ni saya akan ikut jalan jauh nak ke Shah Alam. Harap-harap tak ada roadblock lah. Okey, sebelum tu saya nak ucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua viewer yang tengok video ni. So hari ni saya akan lalu exit civil, lalu elite and then exit Bukit Raja, tembus ke Shah Alam. So saya akan post barang ni semua dekat Shah Alam. Okey, untuk musim macam ni, kalau korang berminat nak beli AQS secara postage, bolehlah hubungi AQS. Okey, tanpa melengah lagi, kita akan try. Jomlah kita ride. Kita nak try launch control dengan speed limiter. Tapi buat masa sekarang ni speed limiter belum setting tune lagi, sebab tak sempat lagi nak setting speed limiter. Asyik duk setting launch control je. So kita akan payung sikit lah video untuk launch control dia tu. Okay, harap-harap tak ada roadblock. Bismillahirrahmanirrahim.
Untuk pemasangan AQS lepas ni kemungkinan akan dibuat di kedai baru yang terletak di Kota Kemuning, Jalan Tawak. So kat situ lah akan berlakunya pemasangan AQS. Okay, tak ada logo. So dari okay, untuk customer yang dari tempat jauh yang tak tahu kat mana line clear nak datang, korang boleh exit sipil. InsyaAllah sipil ni tak ada roblox. So korang boleh carilah exit sipil ni. Okay, untuk advance ni nanti korang boleh connect dengan PC dan korang juga boleh connect dengan Bluetooth, iaitu sama ke phone lah. So dia akan disediakan lah Bluetooth module untuk korang, sama ada korang nak setting guna PC ataupun phone. Tapi buat masa sekarang ni software untuk phone belum completely siap. Saya akan cuba buat video tentang sensor Pro Kit ni.
macam mana nak install dia, pantang larang dia, jangan buat apa, kena buat apa. Sebab sensor jenis macam ni, kalau korang salah pasang, possibility korang nak kena force neutral ataupun gearbox korang jahanam adalah tinggi. So kalau macam customer yang minta nak pro kit ni, saya akan interview dulu sama ada dia betul-betul boleh pasang ataupun dia sekadar cakap boleh je. Sebab apa, kita tak nak benda yang buruk terjadi lah. Tak syok lah kan bila pasang-pasang tiba-tiba gearbox pecah lah, force neutral memanjang lah. So kita tak nak lah benda-benda macam tu jadi. So kalau nak pasang ni, saya suggest kat customer cari yang arif tentang quick shifter. So bukan korang bukan boleh senang-senang bagi kat bengkel pasang, takut nanti bila dia pasang dia salah angle lah, lepas tu salah sukat rod lah, itu nanti korang jugalah yang kena tanggung. Okay, so nanti next video saya akan cuba buat tentang installation pro kit ni. Okay, so motor ni lama juga tak jalan. Tengok ni ada benda ni nak buat acah-acah. Acah-acah lah, ini untuk rider yang malas nak gosok rim macam saya lah. So saya buat lah benda ni. Kena korang tengok nampak ke tak. Tak silap MotoGP pun ada, tapi MotoGP dia sampai ke bawah ni. Yang ni pun saja try lo, tengok function ke tak. So kalau korang berminat nak benda ni, try komen kat bawah. Kalau korang tak minat, tak apa, saya pakai sendiri. And then winglet untuk MT07, signal kat depan. Tapi yang ni belah habis design lagi ni, sebab yang pegang ni pun satu bracket je. Satu bracket yang pegang ni. So saya akan design lagi lah bracket untuk pegang kat sini. So signal kat tepi ni dah tak ada, saya buang, saya dah transfer ke depan tu. Signal tu pula saya tak pakai signal original motor ni, saya pakai signal wire suku, sebab bagi saya lagi nampak menarik lah daripada signal bulat macam ni. Okey, jom saya nak payung sikit. Video launch control, nak cari tempat yang clear sikit. Ini speed limiter. So bila kita tutup, okay, kita try kat sini lah launch control. So nak selamat, starting gear 2. Okay, gear 2, tarik clutch, full button ni 5 second. Okey, dah try rem. Nampak? Nampak kan? So, kita try bismillahirrahmanirrahim. So, macam saya cakap,
sebelum dalam video sebelum ni, launch control ni jangan guna selalu. Syok-syok boleh lah. Kalau selalu jahanam enjin. Macam motor ni dah jadi motor R&D, so memang kena test banyak kali lah sampai dapat perfect punya setting. And then kalau nak setting ni kena cari tempat yang boleh dikatakan yang terkawal. Lagi best kalau korang dapat setting atas dyno. Buat masa sekarang ni AQS belum mampu lagi nak afford dyno. So kita lepas launch ni kita kena fikirlah macam mana nak counter masalah untuk setting launch control ni. Sebab kalau kita setting atas paddock sebenarnya bahaya. Bahaya satu, lagi satu dekat paddock ni dia punya load dia lain. Dia tak macam load atas dyno. Maksudnya load dekat atas paddock ni tak ada, ringan. Case kalau korang setting dekat paddock okey, tiba-tiba korang try atas jalan jadi tak sedap. Macam itulah lebih kurangnya kalau korang setting dekat atas load yang kosong. Lagipun nak setting launch control ni agak rumit sikit. Sebab korang kena setting dia punya kad RPM, ignition punya frekuensi, lepas tu dia punya ignition apa tah, ignition dia punya ignition hole code, tak ingat apa benda. Yang bila korang lepas je clutch, RPM korang takkan serta-merta dilepaskan, dia akan hold dulu. In case kalau korang set dalam 2 ke 3 second ke macam tu, dia akan hold lah RPM korang. Selagi tak cukup 3 second dia takkan lepas lah. Itu tujuan dia untuk keselamatan daripada motor korang lepas launch terbilia. Dia nak elak benda tu lah. Bila korang lepas je clutch, RPM korang still sangkut lagi. Baikkan kalau korang betul-betul pro, korang nak buang yang full RPM punya delay terpulang. Asalkan korang boleh control lah motor. Ok, kita dah sampai kat tempat postage ni. Ok, so video kita sampai di sini sajalah. Kita akan jumpa di lain kali, InsyaAllah, dalam video macam mana nak setting ataupun nak install Pro Kit yang bawah ni. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.